Assalamualaikum. Hari ni nak komen sikit. Okay. Hi. God, peace be upon you. Today I have a bit of comment. Okay. Now, kalau kita nak dapat kedai-kedai macam yang I post tu. That day I post. Today ago I post about the shop. Singapore Malay shop is very rare. Tak banyak rare kedai Melayu Singapura yang jual over the top. Barang yang terlalu banyak. In Singapore, Malay shop is very rare to find this kind of shop that sells a lot of choices. So, for me, pada saya, kedai-kedai macam gini kita haruslah pergi support. We need to support them. We need to go and feast ourselves. Kita harus pergi sana support, makan, enjoy, and of course. Kalau dah banyak, bila kita pergi kedai tu, banyak sangat barang, mata kita ni jadi macam mengoda tau. We are hypnotized with the food, with all the dishes down there. So so we get kita dah terlampau dah terlampau keliru, dah tak tahu mana satu nak pilih. So when you go to this kind of shop, bila awak pergi kedai-kedai gini, kita tahan dah nafsu makan kita. We have to control our craving. So you just choose whichever you want. Awak pilih yang mana awak nak saja, yang untuk cita rasa tekak anda sendiri. Just pick for you which one you feel like you want to eat. You don't go there and point like this, that. Of course, bila awak dah point begitu banyak, the bill is going up. Kalau awak dah tunjuk gitu banyak, memanglah mahal harganya. Kalau boleh awak makan nasi. Kalau awak dah datang beramai-ramai, kalau harga tu nak bercecah dekat $100, you come in a group, of course when it almost charge you close to $100, you can't blame them. Awak tak boleh menuduh mereka kenapa tempat ni mahal ke apa. Tahukah anda GST ni dah naik? You must also assure and make understood that GST has increased all of these things. Barang-barang minyak kereta, apalah, rokok saya pun harga pun naik. Even my cigarette also, the price has went up. Harga minyak masak, beras lah, apa, whatever you found in the supermarket or in the shop, everything has risen. Semua dah naik oleh kerana GST. Tengok kakak kita tengah duduk relax. Semua dah naik. Minyak kereta naik tak, sis? Yes. Minyak kereta pun naik. So, dengar tak? So even the oil petrol also increase already. So everything has increased. So you must make understand. Kalau awak pergi kedai mamak, barang yang $4 naik $5. If you go to mama shop, those is $4. Barang fried rice become $5. $5 become $6. So umpama for example rojak India, okay, kita panggil rojak keling kan. So Indian rojak, you know how expensive it is right now. Barang awak pilih, only a few items can come across to $11. Boleh datang ke $11 walaupun. Tapi sekarang pun dah tak ramai orang pergi kat kedai tu. Pergilah support-support so they can continue doing so. You don't have to order so much. Janganlah nak ikut. Kita nak pilih banyak-banyak barang, okay. So you have to support so that the business will go on for you to eat. So semua dah naik, tapi so janganlah, tak payahlah kita nak komplain-komplain sangat. Kita ni harus gila support mereka. We have to go there and support. Tahukah anda yang kedai-kedai makan ni, those people who serve to us, they sell all this food, we have to thanks them. Kita harus terima kasih pada mereka kerana mereka telah bikin banyak menu dan macam-macam cara makan untuk kepuasan kita. They are making all this for our satisfaction. So why we such a lot of a hoo-ha and comments with anything? Yang mana saya cakap awak jangan terasa, okay? If I say this or this, please don't keep it at heart because this is logic. Ini adalah logic. Yang mana keyboard warrior tu dekat TikTok, saya cakap dengan awak, kalau awak tak tahu, tak kenal saya, janganlah komen. Kenapa tahu saya akan block anda. It doesn't gain me any profit to have you in my comment. Dia, saya tak membuat duit untuk anda kepada page saya untuk buat komen, komen yang pada saya mengarut. Okay, kerja saya senang. My job is very simple. I just block you, don't need to see me. My philosophy here is just to tell you where is the best food to find here in Singapore. Mana kita nak dapat makanan yang sedap-sedap kat Singapore. Kita kat sini susah nak dapat makanan Melayu yang rare. Banyak kedai dah tutup. You even know that many Malay shop, food shop has already closed. Number one, because they are old. Diorang dah tua. And the children do not want to continue. Anak-anak diorang tak nak sambung kerana pelajaran, kerana pekerjaan.
They want to work, they want to study. So I think we should appreciate them. Those people working there in the kitchen yang kerja bertungkus lumus nak kasi awak makan sedap. The people who work in the kitchen who work so hard to make this food so delicious. Okay, for to entertain, to give you, to satisfy your craving. Okay, you should in fact thank them. Kita harus berterima kasih kepada dorang. Dorang kerja kat dapur, dorang masak, berlendir, berpeluh, berapa masak untuk korang cekik. Korang nak setakat $1-2 lebih mahal lah apa, tak payahlah. Itu kerana orang-orang kita Melayu kita ni selalu suka tindas kepada mereka. That is why our community like to point at all such people. And then when this shop, when people read all this comment, people don't want to go, people don't want to support. Then the shop have no support, the shop will close. Bila kedai ni dah tutup, kau pandai pula kau tanya, kedai ni tak ada yang gini walaupun mahal sedap. Dah terlambat, kedai dah tutup. You know how much effort people want to open the shop? Awak tahu tak effort yang diorang taruh nak buka kedai tu? Nombor satu, tak macam Malaysia. Malaysia senang, kau bayar ini, bayar tu, sikit murah kau dah buka kedai. Singapore no different. You want to open a shop, you have to go tender a shop. Awak kena tender dekat NEA, awak nak kena buka kedai, awak nak kena barang perkakas, awak nak ini, nak itu. Nak pergi pasar lagi pagi-pagi. Nak masak untuk korang cekik, nak apa. Kalau tak sedap pun kedai ni, tak apalah, kita tolong diorang, bantu diorang sikit. Biar dia ongoing for the business. Even though the shop not nice or what, just go there and support them. Because you know what, with all this thing you all are doing, shop are closing one by one, one by one, one by one. Tu kedai ni semua tutup-tutup satu per satu. Awak tak berterima kasih kepada mereka. You don't thanks them. Awak sepatutnya terima kasih. Kalau awak rasa awak nak makan berhidang, gitu, awak nak makan berhidang, pay for it, bayar nak makan berhidang. Kalau awak rasa awak nak budget, makan pilihan saja. Apa yang awak ambil, macam kat video saya, I show you in my video what I took. And certain thing, I don't take a lavish food to entertain myself. Tomorrow I come again. Besok saya datang lagi, saya try pula yang lain. You don't have to come one time and have all 10 separate dishes all together. Of course you have to pay. Mesti awak kena bayar. Kalau awak dah datang lebih pada 8-10 orang dan nak hidang, orang hidang awak, orang serve, you want people to serve you but you refuse to pay, then for what shit? You might as well go at home, you go to the market, you go and buy your own thing, you cook like what they have, right? But can you find the item? Very hard and difficult for you to go and find those item. But these people have made so much of effort. Orang-orang gini telah berikan dengan effort. Pergi kedai, pergi petik jantung pisang. Pergi petik jantung pisang. Masak untuk anda. Awak bayarlah. Dia datang dengan set, dengan sambal asam lagi. Do you have all that, you know? And then your husband eat this, your children eat that, you eat different. Then how? This is all is up to you. Ini semua adalah kepada anda sendiri, pendapat anda sendiri. Dan juga apa awak nak, apa yang awak nak satisfy. Nanti bulan puasa ni datang, this fasting month coming, I'm telling you, all of you all will rush to here and there to go for breakfast, nak buka puasa. Now remember this, our prophet Nabi Muhammad, Nabi Muhammad kita tidak menyuruh anda bila berbuka puasa dengan hidangan yang begitu luas, okay? He doesn't tell us to breakfast with all these fabulous feast on the table. Because you know why? This is another thing. Based on health, juga untuk kesihatan anda, awak harus control daya anda. Dia buka dengan sebiji kurma saja, okay? So, awak tak payahlah nak post-post kat Facebook, awak makan ni, masak ni, masak ni. You are showing people what you having with more than 5 dishes on the table on Facebook. Do you think that you are not in sin? Awak berdosa, awak kerana awak menggoda orang lain. Ingat, ingat, okay? Okay, Kak Amy ni bukanlah Nabi ke, messenger of God ke, I'm not an angel, bukan malaikat, belum apa, bukan. Kita ni semua adalah manusia. Kita manusia ni, kita harus menolong. We have to help each other. Kalau kita ada kedai-kedai rare macam gini, kau pergilah tolong dorang. You go and help them lah. You go and tell them, support them, okay? Not tindas. Okay, what I say, meleleh dah berlendir, is my code word dekat dalam I punya Facebook. Kepada anda yang kat TikTok, yang mana tak pernah tengok rancangan I, kan? Meleleh dah berlendir tu adalah satu perkataan yang selalu saya pakai. Jadi kalau siput sedut tu dah berlendir, kan, kau tak makan, sudah, buat bodoh sudah. Jadi biar aku makan, okay? Kalau benda lain berlendir, kau pandai pula kau jilat, kan? Gitu, alamak. Kak Hajar dah main handphone, kau tengok. Okay?
So it's simple. Just take what you want to eat. Okay, because you know why, there is more than 30 dishes down there. Dah lebih pada 30 dishes kat hidangan kat situ. Awak gini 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 pointing point because it's godaan eh. Dia is attracting you what you want to eat. So simplify yourself. Have temptation. Yeah, as a temptation for you. Simplify yourself. Get a plate for your own. Okay, if you think it's too expensive, kalau awak rasa mahal, tak apa, tutup satu mata, kita support dia. Pasal apa? Diorang nak kena bayar elektrik, minyak. Yang kat dapur tu, yang tengah masak tu, orang yang tengah masak kat dapur, owner kedai nak kena bayar tu, nak kena bayar ni. Berapa ramai pekerja, all the workers, they have to pay. You must make understand. You kena faham perkara-perkara gini, okay? Nak buka kedai kat Singapura ni bukannya senang. Setiap kedai, every shop has their own speciality. Setiap kedai ada speciality diorang yang tersendiri eh. Pondok Ope, House of Minang, Hajar M, dan juga Rumah Kuning umpama eh. For example, they all have their own individual dishes. Diorang ada dishes diorang tersendiri eh. So kita seharusnya bersyukur berdapat. We should be glad and happy, you know, thanks to God that we have all this kind of things here, especially in Singapore. Alright, so have a fabulous day. Kak Amy bukan cakap apa-apa, cuma nak nasihatkan aja. Yang mana rasa mampu, tak mampu, okay. Bye. Eh, alamak sis ni, besok kita gimana? Besok kita nak pergi 6th Avenue. Alamak, tahukah anda kat sana ada satu kedai Melayu kat situ? Okay, see you, bye. Eh, sis.